Kita nak bersama dengan tetamu-tetamu kita, Rina yeah, uh, okay. Kalau di atas meja ni, saya tahu awak mesti suka yang warna pink tu <laughs> Awak, jangan macam <tutup. laughs> <laughs> Saya ni kita, kalau tengok barang-barang yang berjenama ni, siapa yang tak suka? Uh -huh. Cuma dari segi kemampuan ataupun tidak hmm. Hari ni kita bawakan dua tetamu istimewa Cik Kamsani Abdul Manan dan juga Cik Muhammad Hafiz Abdul Razak Kedua-duanya adalah penjual barangan uh, pre-love secara dalam talian tetapi hari ini kami nak berikan sedikit tip kepada penonton yeah. bagaimana kita nak kenal pasti sama ada barang tu tulen ataupun tiruan mm, uh. Okay, kita bawakan dua pakar eh dua pakar uh, okey kita kenalkan uh, Muhammad Hafiz Abdul Razak Saya. dan Kamsani ya, betul. Okay, terima kasih bersama kami ini memang uh, simpanan kalian uh, atau jualan bagaimana ada yang Collection dah juga ada yang untuk jualan lah. Hmm. Hmm. Bagi Kamsah ni sendiri, apa antara produk ataupun barangan yang dijual? Memang fokus pada barangan baju saja atau bagaimana? Okey, saya fokus kepada fashion. Fashion. Hmm. Ha, bila okay. fashion tu maknanya meluas lah. Dari hmm. segi baju, hmm. seluar, kasut semua termasuk hmm. lah. Ni okay. pre-love eh? Okay. Ha? Pre-love dan juga baru. Pre-love dan juga baru. Ha. Okay. Permintaan bagaimana Hafiz? terhadap oh. barangan pre-love ni? Kadang-kadang tak ter apa? Tak terlayan. Tak terlayan wow. itu. Ah, Okey. Sekarang kita bawa ada kasut, kita ada um, beg tangan, mm -hmm. ada kita apa Dompet. Dompet, baju, kas, uh, kasut juga. Mm -hmm. Mungkin katalah, kita ni suka beli barang, beli barang pre-love yang dalam talian. kan? Kadang, kadang kita tak tahu, eh ni betul ke? Tiruan ke? Ah, macam mana? Mm -hmm. Mungkin kalian ada tips yang nak dikongsikan bagaimana nak mengetahui Um, ori ke tidak hmm, Kalau kami tengok ni Semua ori ah, je ni <laughs> <Memang laughs> <je kata -tata, laughs> kan Kita mulakan dengan Hafiz dulu <laughs> ya hmm. eh. Kita okay. tengok kalau kasut tu uh, Bagaimana kita nak kenal pasti Yang ia sebenarnya Memang betul-betul jenama uh, Benar ataupun tiruan hmm. Okey kalau kasut, mm, -mm. Abang Sani boleh bantu saya? Ya, boleh juga. Okay. Okay. Boleh juga. Abang Sani boleh tunjuk yang ori dengan fake. Okey. Hmm, saya okay. beritahu. Eh. Okey, okay, silakan. Okey, okay, contoh kat sini, kat tangan saya ni ada Pasal kasut, ya yeah. kasut Nike. Uh -huh. Okay, kebiasaan sekarang ni kasut ni kalau kalau yang dulu susah sikit sebab kita kena tengok dia dia punya material, dia punya stitching, finishing semua. Okey, untuk zaman now untuk zaman sekarang dia mudah sebab setiap kasut kebanyakan Adidas dengan Nike dia akan ada barcode. Uh -huh. okay. Barcode dia ni ada dekat, ah uh, kat dalam. Kadang-kadang dekat tengah, kadang-kadang dekat Kat tepi, tepi kasut. Mm -hmm. Okey, kalau kita katakanlah, kalau kita tak nak tertipu, first kita buka handphone kita, kita scan dulu bakut. Mm. Sekarang kasut semua ada bakut? Yes. Kita tunjuk sikit bakut oh, tu, oh. So, ni. Okey, yang ni, yang ni bakut lah. Okey. Okay. Bakut ni untuk memudahkan sesiapa yang untuk cek, Mm -hmm. ori ataupun sebaliknya. Okey. Ha, bila kita scan dekat bakut tu, kalau contohnya Nike, mm -hmm. dia akan keluar website Nike. Oh, yang tu original. Okey. Kalau pre-love tu macam dah lama, tiba-tiba bakut tu dah terkoyak. Ke. Ha, Bagaimana? Okey, kalau yang tu kita kena tengok dia punya stitching. Okey. Biasanya kalau yang fake, ha, mm -hmm. saya bagi contoh, yang dah terpakai, dia akan retak, dia akan pecah macam ni. Mm. Kalau yang original, dia bukan bukan pecah tapi dia ada season je, je sikit oh. tapi tak adalah obvious macam ni. Mm -mm. Ha yang mm. tu. Dan juga dia punya stitching lah. Jahitannya ha, jahitannya, kalau boleh close up sikit mm. ya. kita boleh buat perbezaan antara dua ni. Okay. Dia dia jahit cantik, dia punya stitching dia semua cantik lah. Okay. Kalau kat sini mm. dia ada ha, macam ni lah. <laughs> Oh itu orang sikit. yang betul-betul ah. teliti ah. lah ya, ah. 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 sebab bagi saya kalau kita tengok dari pandangan mata kasar, yeah. nampak cantik sama hmm. je kekemasan hmm. dia tapi mungkinlah lah perlukan penelitian yang lebih kan yeah. untuk tengok hmm. sama ada dia original ataupun tiruan. Tapi okay. bakut tu boleh tidur tak? Bakut tu buat masa ni uh, banyak yang saya scan banyak tak keluar lah. Okay. Uh, tapi ke depan tak tahu. <laughs> kan, okay, okay, Itu kasut. Okay, hmm. kasut. Kalau kita lihat tas tangan ataupun dompet hmm. ini, ini juga antara sentiasa yang menjadi pilihan-pilihan dalam kalangan uh, penonton lah kan untuk hmm. beli yang pre-loved. Bagaimana kita nak pastikan dari segi ketulinannya? Okey. Kalau tengok-tengok banyak sini, hmm. kalau nak tengok dia punya ni kepit dia ni, dia dekat kemasan dia tu, okay. rapi. Warna dia. Warna dia. Hmm. Lepas tu dia punya jahitan dia hmm. tu dalam dia ah jenis ni ini ini yang tulen ini ini yang, yang, yang tulen okay. tu dia ada surat menyurat dia surat beranak dia lah hmm. ah, okay. Okay. tapi kadang-kadang yang tiruan pun ada surat beranak juga kan itu tak sure sebab yang saya dapat dia kosong Mesti tak pernah beli tas tangan. <laughs> ni. <laughs> sebab, sebab ni isteri punya. Okay. Haa, oh, isteri punya. Yeah. Okey. <laughs> dalam ni, kita nak tahu tiruannya bagaimana. Okay. Senang untuk kita bezakan. Okey, tengok ya. Eh? Dia keras macam ni. Kalau yang original ni, lembut. Hmm. Sedap pegang. Tapi yang tiruan, hmm. untuk dalam dia. Dengan tulisan dia, hmm. material, material dia, Material lah. hmm. dia macam boleh beza dengan yang original hmm. Nah. Haa. Oh, yang ni ada jual? Ah, ini tak ni saya oh, tak, ni. Tak, <laughs> <dia bakar>. Sebab mata <laughs> tahu jual dapat ah. dekat ATM sekali. Ah, okay. kalau rasa nak saya bakar, saya boleh bakar lagi yang original. Ah. Eh. Oh, itu salah satu cara jugalah untuk Betul. tahu kan. Betul. Hmm. Macam mana mm. kalau bakar? Kalau bakar, kulit. Dia tak akan ha, kalau PVC tu suh lubang tu kan je terus. dia terbakar hmm. kan. Tapi okay. kalau kat butik beli memang tak tunjuk <laughs> Tapi saya boleh tunjuk kat sini. Oh. Oh. Okey. Macam pakaian pula bagaimana baju. Baju ni paling sense macam paling sukar untuk mengetahuinya. Dia sama juga konsep dia. Kalau macam mana pun kita kena tengok tagging. Hmm. -mm. Dia punya jahitan. Hmm. -mm. Dan juga teks lah. Okey. Ha, biasanya dia akan berbeza. Dia contoh saya ambil yang ni Supreme. Ha ni tag dia. Tag dia lebih keras sikit dan juga kalau yang fake dia lebih lembut dan juga oh. dia punya font font dia pun berbeza original dia akan Jadi lebih dia tebal Okey, sebelah-sebelah tu okay. hmm. ha, tengok dua-dua okay. size M eh. saya ambil okay. macam ni yang ni lebih lebih kecil lah lebih nipis lah. Ini font, lebih, dia lah. Ha, font, font dia lah font size yeah. M tu sendiri Ah, ha, ni hmm. yang untuk basic lah hmm. untuk basic kadang-kadang yang copy high grade punya pun dia orang boleh copy boleh buat tapi kita kena tengok dia punya jahitan juga keberatan kain uh aya ha, keberat uh, keberatan kan kalau sebab yang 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 tulen ya yang tulen dia lagi berat sebab dia material yang mahal hmm. kalau hmm. yang fake dia akan buat murah kan dia hmm. jual murah mesti dia bagi yang Yalah. material ni polos betul lah ha, kan? hmm. okey jadi maksudnya kalau kita nak pastikan kena beli dululah baru kita boleh buat perbandingan yeah, dan juga yeah, perbezaan yeah. kena kena merasa dulu okey ha. pernah tak sebagai apa niaga ataupun penjual yeah. ni menerima barangan yang fake atau tiruan sering kali Okey apa kadang-kadang kita kan dalam proses belajar juga mm -hmm. macam dulu saya tinggal dekat Jepun jadi mm -hmm. banyak saya tengok barang original kat sana mm -hmm. bila saya balik Malaysia ada orang nak jual dekat kita semua ha. yang situ kita tahu yang tu fake sebab berbeza sangat kadang-kadang berbeza cuma yang baru je kalau yang baru kalau ini nak beli online lah. Okay. Kalau yang baru tu agak susah sikit sebab kita just tengok gambar je. Yeah, Betul. Make sure penonton kena ambil video. Kena bagi tahu nak video. Oh, okay. ada tak sebarang hmm. tips kalau kita nak beli secara dalam talian kan? Hmm. Tapi kita nak tahu ori apa yang soalan boleh ditanya kepada penjual tu untuk memastikan barang tu adalah hmm. barang yang original. Terima. Okay, ha. yang first video lah. Okay. Video. minta dia video. Minta dia video macam saya cakap tadi bahagian tag. Ha. Bahagian tag, bahagian printed, printer pun memainkan peranan penting. Mm. Tapi kadang-kadang video kita tak nampak sangat tapi yang paling penting tag lah. Tek. Mm. Okay. Yang paling penting tag. Kadang-kadang kawasan jahitan dia pun kita kena juga dia, stitching dia lagi mm. lagi cantik lah, lagi perfect. Demain, sekarang ni kan teknologi sekarang ni kan macam-macam, kalau nak yeah. tidur yeah. tu eh <laughs> Hafiz, ada kata-kata kepada uh, penonton, mungkin yang suka macam beli pre-love, beli barang-barang berjenama -barang, uh, ni kan. Okey, kalau nak beli yang pre-love, kita kena tanya pada pembeli eh, penjual tu, hmm. uh, barang ni ori atau tidak. Uh, lepas tu, beli ikut kemampuan masing-masing. Senang. Senang, ah, senang cerita, cerita. Ayat tu, beli ikut kemampuan masing-masing. Itu kita bawa nanti sepasih ah yeah. ha, kita ada lagi perbincangan lanjut berkenaan dengan uh, barangan berjenama tapi hmm. dengan harga yang murah ini apa yang penonton perlu tahu adakah ter uh, adanya peruntukan undang-undang berkenaan dengan barangan tiruan ini dan apa mungkin kesannya atau impaknya kepada penjual dan juga pengguna. Hmm. baik Terima kasih ucapkan kasi. Uh, kepada Mama Hafiz Abdul Razak dan juga Kamsani Abdul Manan Seperti yang kita kongsikan sebentar tadi, Fariha, kita nak bawakan topik berkenaan dengan obses barangan berjenama dengan harga murah. Pastinya, ramai dalam kalangan kita ini hmm. mungkin keterbatasan dari segi kemampuan untuk memiliki barangan berjenama yang mungkin puluhan ribuan ringgit, ratusan yeah. ribuan ringgit, uh, menyebabkan mereka ini memilih untuk memiliki dengan harga yang lebih murah. Atau dalam erti kata lain, barangan tiruan uh, Tadi kan uh, Hafiz juga kata Sama -sama berbelanja ikut kemampuan Sejauh uh, mana bersenap? kemampuan itu, sejauh mana kita boleh mendapatkan barangan berjenama Tapi dengan harga jayang yang jayang mampu Kadang-kadang kita cakap, eh ada ke? Wujud ke? Okay. Uh -huh. Kita nak terus berbicara berkenaan dengan ni Obses barangan berjenama dengan harga murah Kita perkenalkan terlebih dahulu uh, Puan Siti Hajar Aisyah Mohd Pozi merupakan peguam Assalamualaikum Assalamualaikum dan juga Muhammad Mirzan Johor, pempengaruh uh, ini. Kalau di atas ini, saya ingatkan yang Cik Peguam punya, rupanya tidak eh, di hujung yeah, sana. Yeah. <laughs> Sebab uh, Mirzan juga merupakan seorang usahawan lah, kan, yeah, yang yeah. menjual barang-barang pre berjenama. Kita mulakan dengan Mirzan lah dulu. kan? Boleh, mm. Sebab kita nak tahu juga yeah. sebagai seorang lelaki. Sebab selalunya kalau kita lihat personal shopper ini dalam kalangan wanita. Betul. Tetapi apa yang menarik perhatian Mirzan sendiri untuk berada dalam dunia barangan berjenama ini yes. untuk menjadi salah seorang usahawan atau peniaga. Uh, sebenarnya memang background saya saya memang dah mula dengan peniagaan. Hmm. Jadi prinsip saya adalah as long as dia ada good flow, good profit margin, jual apa pun saya tak kisah. Hmm. Uh, jadi ramai juga customer-customer saya yang ingat owner kepada Icon Lux ni adalah perempuan. Hmm. Rupanya dia lelaki. Hmm. Uh, jadi my strive adalah because the business itself tu dia memang uh, dia memang best. Dia kita dapat kenal ramai orang, dapat kenal macam-macam jenis orang and ramai juga klien-klien saya yang ada yang biasa dan ada yang betul-betul kaya betul-betul ada. Mm, okay, okay. bila adanya wujud dua kelompok berbeza ini sebenarnya kan. Kehendak mm -hmm. sama tapi berasal daripada kelompok yang berbeza. Cik Goam. <laughs> Baik. Bila kita kata adanya permintaan kan. Mm -mm. Uh, tapi mungkin tanpa sedar um, mereka tak respon macam eh selamat ke kalau aku selamat ke dia ada keutnikkan undang-undang ke atas aku ni uh, uh -huh. yang mungkin membeli barangan-barangan yang berjenama tapi uh, statusnya bukanlah tulen. Okey. Uh. Terima kasih ya. Okay. Assalamualaikum semua. Uh, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik kerana menjemput saya sekali lagi untuk kita mengupas isu-isu perundangan. Ha. Okey, berkenaan dengan soalan, uh, selamatkah kita memiliki barang uh, yang fake ni kan? Okey, sebelum saya menjawab soalan tu, hmm. berikan saya sedikit masa untuk saya terangkan. Terdapat dua jenis peniruan hmm. dalam undang-undang uh, ya. Pertama, peniruan uh, ber berlandaskan penipuan. Hmm. Uh, dan kedua, peniruan berlandaskan tidak penipuan. Okey, saya ceritakan jenis pertama ya. Okey. Peniruan berlandaskan penipuan ni adalah orang yang berniat untuk membeli barang yang original. Uh, rupanya barang tu bukan original. So, hmm. apakah tindakan yang harus dilakukan? Dia perlu uh, membuat uh, report ke KPDN dan KPDN akan membuat sesuatu hmm. dan kemudian orang yang menjual barang tu akan didakwa. Okay, dan untuk itu adalah untuk uh, implikasi untuk jenayah lah dan hmm. manakala untuk sivil pula uh, orang yang mengalami kerugian akibat ditipu ini boleh membuat tuntutan sivil hmm. uh, dan menuntut ganti rugi. Dan untuk uh, kelas kedua, jenis kedua pula, peniruan uh, bukan melandaskan penipuan ini adalah kita berniat, uh, kita tahu barang itu adalah barang fake dan kita beli memang ada implikasi undang-undang lah, terhadap individu maupun terhadap syarikat yang menjual barang fake. Undang-undang okay, tu kita melihat kepada jenis barang yang dibelilah kerana di Malaysia ini kita ada banyak undang-undang melibatkan barang uh, fake nilah ataupun okay. uh, mewakili meng, hak cipta ataupun juga patenlah mm. kita melihat juga kepada risiko uh, barang fake lah contoh untuk barang macam, macam beg ni mm -hmm. ini adalah kita letak di bawah akta cap dagangan memang boleh memang ada tindakan okey untuk macam barang macam ni uh, individu yang memiliki barang fake seperti ini okay. akan dikenakan uh, tindakan undang-undang um, di bawah Seksyen 102 Akta Cak Dagangan yang mana pihak yang memiliki barang ini uh, boleh dikenakan denda melebihi RM10,000 untuk satu barang. Satu oh. barang RM10,000 melebihi. Maksudnya kalau kerugian yang dialami oleh uh, nilai barang ini uh, boleh dikatakan dalam RM100,000 maksudnya boleh lebih daripada RM10,000 uh, denda yang dikenakan untuk satu barang saja. Okay. Dan untuk syarikat pula uh, boleh dikenakan um, rm uh, 15000 untuk satu barang mm -hmm. dan juga atau dikenakan hukuman penjara kalau tak mahu bayar 3 tahun penjara mm -hmm. ataupun kedua-duanya melihat kepada barang-barang uh, mm -hmm. ayah kita yang kita telah Terbeli lah. Hmm. Impaknya memang sangat besar yeah. kan sebab kadang-kadang kita tak boleh nafikan ada keinginan untuk yeah. memiliki barangan macam nama seperti yang saya kata tadi tak ada kemampuan sahaja tapi kita tak tahu apa pula tindakan yang bakal dikenakan bagi mereka yang memiliki barangan tiruan yeah. ini. Uh, sebagai seorang uh, peniaga ataupun usahawan kan Mirzan, yeah, apa antara saya percayalah akan ada cabarannya tersendiri? Betul. Sebab barang-barang berjenama nak memberi keyakinan Betul. kepada pembeli sendiri kan? Tetapi dalam masa yang sama juga timbul barang-barang tiruan yang hampir sama Betul. kualitinya seperti barang berjenama. Apa agaknya cabaran sebagai peniaga? Sebenarnya the business itself pun dah cukup challenging lah. Tapi hmm. antara uh, cabaran yang kita hadap hari-hari adalah proses nak menyemak beg ini adalah asli ataupun tiruan. Oh. Jadi kami as a group kita memang dah ada tim uh, team yang dah ada experience dekat almost decade. So memang kita ada check beg hari-hari. Mm. To be honest, saya terima beg fake tu boleh hari-hari saya boleh terima. Dua tiga beg saya boleh dapat. Uh, so kita akan kita akan go through uh, few process. Yang pertama adalah kalau kalau kita nak kata yang beg itu adalah beg lama, okay. kita boleh identify beg tu menggunakan mata kasar pun boleh. Mm -hmm. tapi we have to know ya uh, sekarang ni adalah zaman teknologi moden zaman AI yeah. so banyak back back fake ni yang dah lebih lebih sempurna daripada original pun ada oh uh, so we have to go through a lot of process kita akan tengok sebab kalau nak tengok back fake ni ataupun original dia tak boleh tengok daripada satu sudut saja okay. let's say kita ada 10 point uh, kalau original dia akan sempurna on 10 point yang tiruan ni dia boleh follow until 8 ataupun 9 je biasanya wow. dia akan ada satu part yang dia akan select itu juga okay. uh, so dia Kita kena kira daripada segi measurement, depth, polishing, finishing, um, lepas tu dia punya date code, dia punya serial number, dia punya uh, print, dia punya pattern, semua tu kita kena tengok lah. Uh, jadi uh, kalau macam kami, in order untuk kita uh, overcome benda tu adalah kita memang ada uh, our certified appraiser. Even myself pun hmm. saya pergi uh, pergi ke kelas untuk kita identify. Uh, hmm. so, uh, kita akan go through bila kita terima back tu kita mm. akan check dulu and then kita ada dua sistem yang kita pakai satu adalah internal yang kita build in sendiri pakai AI okay. yang dia akan keluarkan result sama dia akan bagi tahu back to original atau tidak mm. dan kita juga menggunakan sistem uh, external yang support daripada luar negara so dia pun akan bagi result yang sama so let's say ada tiga bahagian ni appraiser saya dah bagi ter original kita dah pakai kita punya in-house system and kita dah pakai external system dah kategori barulah kita buat proses pada penjualan, penjualan. Hmm, maksudnya teknologi terkini yes. pun perlu juga untuk mengatasi masalah ini Okey, hmm. sebelum kita berdiskusi uh, lebih lanjut apa kata kita saksikan terlebih dahulu ini visual berkenaan dengan pemborong barangan dari China katanya ada permintaan jadi sebab itulah adanya kalau dia beli barang-barang ini untuk um, pelanggan ni yang ingin tampil cantik uh, macam pakai barangan mewah kita sure. saksikan Okey baik, berkenaan dengan produk yang di China ni sama ada sama atau tidak dengan US. Saya secara peribadi memang cakap bendenya memang tidak samalah. Memang tak sampai dia punya kualiti tu. Walaupun ada yang cakap uh, high quality dia macam datang dengan berbagai nama lah tambah di Malaysia dia akan dinamakan sebagai uh, grade A, grade B ataupun grade premium tapi dia punya kualiti tu sebenarnya tidaklah sampai sampai ke tahap betul-betul original adakah sama atau tidak saya boleh katakan secara peribadi memang tidak sama kebetulan saya baru balik daripada uh, kilang yang buat luggage dia bagi saya uh, handbag ni Okay. Okay, kalau kita tengok dekat sini, uh, apa nama saya tak tahu lah, saya butuh fashion. Hmm. Tapi kalau kita tengok dekat sini, tak ada dia punya branding ke apa semua tak ada, kosong. Okay, okay? Faham. Kebanyakan, kebanyakan yang datang, dia memang kosong, kita cuma letak branding sahaja. Okay? Sebab itulah kalau kata benda tu adalah benda yang sama, saya tak kata benda tu adalah benda yang original ke apa. dari segi kualiti okey ini sebab saya sendiri tak pakai barang-barang barang macam ni saya cuma boleh bagi apa yang feedback daripada saya punya customer tu dia cakap kualiti memang on top contoh-contoh macam uh, barang macam LV sendiri dia cakap LV sendiri uh, kilang LV sendiri pun dah menghasilkan barang-barang yang uh, kurang kualiti yang mana kilang yang mengeluarkan barang original eh yang mana di sini punya production kualiti lebih baik daripada kilang yang original. Untuk kulit-kulit bang, barang kulit, contoh barang kulit seperti Hermes ni, kulit dia jenis lembut. Orang panggil sebagai dia dia an, uh, kulit kulit anak lembu dia cakap. Sebab kulitnya dia boleh rasa memang sangat lain dengan kulit yang yang kata kualiti uh, premium tu. Ah uh, so saya tak saya tak salahkan kalau ada komen-komen dalam TikTok kata orang ni tak tak biasa pakai original jadi kau orang tak tahu. Untuk barang kemas, kemungkinan uh, hampir sama ataupun sama sebiji 100% dengan Pandora, kemungkinan ada sebab dia ada dua bahan sahaja. Uh, apa uh, apa jenis batu yang Pandora pakai dan juga dengan silver 925 tu, betul. Untuk handbag, dia ada banyak komponen-komponen lain macam gam dia, kulit dia sebab kulit dia pun dia ambil so daripada berbanyak negara bukan kata France saja dia, dia mungkin ambil daripada banyak negara so di china ni dia cuma boleh tidur hampir sama saja mungkin dia buat sintetik ataupun dia ambil a uh, derivative uh, yang yang menghasilkan perasaan ataupun feel yang sama dengan hermes yang original kalau untuk membeli barangan-barangan yang macam ni saya kata uh, di sini di bilik kebal uh, di di Guangzhou ni dia ada beberapa dia ada beberapa grade lah sebenarnya uh, kita yang orang biasa ni dia, dia tak boleh masuk pun ke bilik kebal tu walaupun kita dah 80 kali datang ke Guangzhou kita tak boleh uh, suka hati nak masuk ke bilik kebal tu kita kena melalui uh, kenalan kita ataupun ulat-ulat yang ada di tepi-tepi jalan yang akan panggil kopi-kopi-kopi tu Okey, dan uh, ada ulat-ulat yang memang dia panggil Kita cakap kita nak high quality Okay contoh kita cakap kita nak high quality Dia akan bawa ke bilik yang belum high quality lagi Okay So di situ Tapi dia akan bagi harga High quality punya harga So sebab tu kena ada Kena ada kenalan juga Ataupun kena tahu Kena kenal barang lah Kena kenal barang nampak macam tak berapa meyakinkan, minta juga lagi dekat dia, kata saya nak yang lagi kualiti, yang lagi kualiti. Nah, tapi itu pilihan masing-masing lah nak pakai yang berjenama ataupun tidak berjenama, itu pilihan masing-masing. Okey, kita teruskan perbincangan kita berkenaan dengan obses barangan berjenama dengan harga murah. Kadang-kadang harga murah ni, kalau pre pun dia murah sikit lah daripada yang harga original. Tapi ni murah betul. Okey, kita nak bersama dengan peguam kita. Okey, kalau kita kata macam penguatkuasaan di Malaysia ini bagaimana sebenarnya? sebab kita tahu permintaan banyak sebab uh, lah dengan taraf ekonomi tapi uh, ada golongan yang macam nak tampil cantik juga uh, sebab kadang-kadang yang di luar ni dia dari jauh nampak macam tulen hmm. tapi bila dah pegang dekat baru kita nampak oh itu tak tulen dari segi penguatkuasaan di Malaysia ini bagaimana okey okey uh, kita melihat kepada peruntukan undang-undang di Malaysia sebenarnya undang-undang uh, telah pun cantik digubal untuk melindungi uh, tahap jagang hak uh, tahap cap cadangannya, lagi okay. cuma dari segi uh, tindakan proaktif uh, pihak penguat, kuasa itu uh, saya boleh katakan uh, tidak menyeluruh kerana yang saya lihat sekarang ni pihak kuasa ni dia hanya uh, pergi kepada yang berskala besar, maksudnya dia buat rampasan kepada kedai-kedai uh, ataupun pemborong-pemborong, tetapi tidak kepada individu. Walhal dalam peruntukan undang-undang kita memiliki barang secara individu pun. Uh, boleh dikenakan. boleh dikenakan tindakan tapi uh, melihat kepada konsep uh, dekat Malaysia punya penguatkuasa ni mereka tidak uh, begitu uh, uh, membuat apa tu uh, tangkapan uh, kepada individu maksudnya dia tak pergi pergi ke rumah ke rumah dia hmm. pergi kepada skala besar pemborong yang mengeksport meng apa tu ataupun kita mengimport barang-barang uh, uh, fake inilah Okey, peruntukan dia ni kita melihat memang bagi saya lah pandangan saya uh -huh. uh, memang kita punya penguatkuasa ni uh, hanya membuat um, tugasan mereka uh, mengikut musim misalnya bermusim sekarang ni musim untuk semua barangan uh, yang dijual di kedai-kedai uh, akan ada rampasan Okey, lepas tu diam uh -huh. kemudian uh, datang balik isu ni uh -huh. mungkin lepas ni lepas kita uh, bersiaran ni uh, pihak penguatkuasa akan membuat uh, apa uh, tu kira rampasan dan hmm. juga membuat pendawaan lah. Hmm. So benda ni saya bagi saya uh, mengikut kepada keinginan kita lah. Macam saya sebagai pengguna pun juga risiko di atas saya. Kalau hmm. saya nak membeli barang-barang fake apa-apa uh, pun uh, atas saya sendiri, tanggungjawab Situ saya. Ya. Hmm. Itu juga menjadi salah satu perkara penting yang perlu kita ingat. Kalau nak pakai barang berjenama tapi dengan harga yang murah, apa yang berlaku di kemudian hari kita yang perlu hmm. ambil tanggungjawab tersebut. Kita nak raikan komen-komen Penonton kita di Facebook MSI Ruhainis Danish Assalamualaikum MSI Irina dan Faria Waalaikumsalam Alam membeli, mana memakai Biasalah barang mahal tentu lebih baik Dari tahan lama Nak beli barang berjenama Tak mampu sebab mahal Beli, so beli je yang murah walau tahu barang tu palsu. Tak apa janji dapat barang yang diidamkan. Penjual boleh didakwa kerana jual barang tiruan. Pembeli pula rugi barang tiruan tak berkualiti. Kecuali pembeli yang kisah. Hmm, ini Cik Amin kata Amin Nurudin kata. Sekarang memang senang nak dapatkan barang jenama istilah kopi ori di platform jualan uh, medsos. Biasa menjadi pilihan untuk beli terutama yang direct dari uh, negara China, berkualiti um, dan desain dia amat hampir sama dengan ori contoh macam jersey dari beli beratus harga di butik ah itulah ini hmm, yang terbaik ya mungkin ah, Ya saya ah, <laughs> tadi bila peguam <pegawai laughs> pun cakap aku senyum sinis <laughs> je ah, mendengar mungkin ada pandangan ah, awak sendiri kan sebagai orang yang banyak pengalaman yang tentang dengan dunia ni uh, to be honest saya di uh, Lux pun kita always urge kita punya customer if you nak membeli of course kita as pembeli kita always nak dapatkan the best ataupun the good deal tapi kita nak mahal sangat pun kita tak nak murah hmm. sangat pun kita takut jadi nasihat saya adalah untuk kita uh, removekan kerisauan tu kita je santai pada yang pakar and hmm. dapatkan surat and saya rasa kalau daripada sudut pandangan uh, pembeli dan juga penjual dia tak akan jadi isu pun anda kata kalau saya penjual saya jual barang original hmm. tak ada masalah untuk saya hantar ke kedai hmm. I got nothing to lose pun and kalau saya pembeli of course saya pun ada kerisauan so macam kami bila kami di Icon Lux uh, setiap bag yang kami jual kebanyakannya memang kita dah keluarkan authentication certificate hmm. authentication certificate tu harga dalam RM200 je dia tidaklah mahal tapi dia boleh buang kerisauan and dia lagi mudah nak jual kemudian hari sebab of course sekarang kita beli kita dah keluar receipt yeah. receipt carbon berapa hari dah dah hilang Betul. and then orang dah tak percaya And then sekarang pun Since Bag-bag ni pun dah banyak tiruan yang sangat-sangat bagus And even saya sendiri Ibu dah risau So, waktu mm -hmm. kita Improvise kita pun sistem Kita punya SOP Kita punya prosedur Untuk kita betul-betul Buat checking before kita jual Sebab mm. bila kita dah menjual risiko dia takut jawab tu atas kita lah uh, as seller uh, that is why kita ada proper agreement di Icon Lux untuk kita terima kita check and then kita baru kita kita dapat jual uh, mungkin Mirza juga boleh sentuh ya berkenaan dengan perlunya ada kecerdasan ilmu dalam kalangan pembeli sendiri Betul. memang hmm. suka bergaya tetapi sekurang-kurangnya kalau kita beli barang yang berkualiti dengan mungkin harga pre-love itu Betul. kan sekurang-kurangnya kita jauhlah daripada tindakan undang-undang kan Betul. kerisauan kita itu dapat kita hakis Betul. bagaimana pandangan uh, yes of course kita as pembeli pun kadang-kadang kita boleh tak juga kita penjual pun kita boleh tak juga mm -hmm. jadi pada saya untuk mengelakkan segala kerisauan macam saya kata tadilah kita rujuk pada yang pakar kita buat proper authentication checking mm -hmm. and bila dah ada klausura tu kita dah ada bukti kita dah bukan verbal punya authentication kita right. dah ada physical and uh, physical report yang mengatakan bag ni adalah tiruan ataupun palsu hmm. macam okay. saya pun awal-awal dulu kita boleh detect okay. oh bag ni tengok sekali pun dah dah boleh tahu dah tapi macam saya kata tadi bila dah masuk tahun 2021 sudah hmm. dah banyak Technology, pakai sistem yeah. dah banyak pakai NFC dah banyak pakai pa barcode. kita pun dah jadi risau ha, jadi uh, and bahkan yang tiruan ni lebih sempurna daripada yang yang asli pun ada ha, jadi uh, itu nasihat saya adalah untuk rujuk pada yang pakar hmm. kalau right. tidak rugi banyak juga tu kalau 6000 pun sakit kepala tu. Ya betul. betul. Bagian perundangan bagaimana? Ehm um, sebenarnya boleh ke kita ni lari daripada masalah isu ni, isu besar ni? Mungkin ada saya okay. yang terbaik. Kalau tu? saya menjawab secara skemanya, okey okay, tak boleh sebab undang-undang mm. kita mengatakan sedemikianlah. Itu mm. adalah jawapan skemalah. Jawapan yang kita cakap memang dah termaktub di dalam perundangan, kita tak boleh memiliki barang fake dan kita akan didakwa. Yeah. Tapi melihat kepada fenomena sekarang, barang fake ni Uh, bagi saya ini uh, adalah kesedaran hmm. kepada kita sebagai pengguna okey hmm. kita menggunakan barang fit kita ada risiko dia so ini saya boleh cakapkan uh, kepada masing-masing punya uh, pendapat masing-masing punya risiko hmm. Okay, risiko pemilikan masih ada dan kalau kamu nak memiliki barang fit apa-apa tindakan kemudian memang kamu yang bertanggungjawab lah hmm. okay. dan saya percaya Fariha sebenarnya dia terpulang kepada diri yeah, sendiri betul. Kan? ambil risiko kalau anda rasakan anda memang boleh berdepan dengan situasi itu di kemudian hari mm. kalau tak pun beli mengikut kemampuan yeah. kalau ada orang kata lebih pendapatan ataupun memang kita dah target lah tahun ini nak juga Fariha nak juga mm. pakai uh, jenama mewah ini mm. yang harga ni. Uh, maka usaha Fariha pun lebih lah sikit betul tak? Betul. <laughs> saya hari ini. Ya. Ah, ini untuk kita ambil ke? <laughs> Kalau boleh macam tu kita statusnya. <laughs> tahu lah apa status dia. Tahu dah. Okey. Okay. Okay. Baik, terima kasih banyak-banyak ucapkan buat Siti Hajar Aisyah Muhammad Pozi dan juga Muhammad Mirzan Johor. Terima kasih. Atas terima kasih. Terima kasih.